Bilangan pelancong domestik menunjukkan pertumbuhan positif dua digit sebanyak 10.9% pada tahun 2018. Pertumbuhan itu juga mencatatkan seramai 78.3 juta pelancong berbanding 70.5 juta orang pada tahun 2017. Menurut Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya Datuk Muhammadin Ketapi, perbelanjaan pelancongan domestik turut meningkat sebanyak RM60.4 bilion berbanding RM54.1 bilion pada 2017. Kesemua angka tersebut hasil kajian selidik pelancongan domestik 2018 yang dijalankan dengan kerjasama Jabatan Perangkaan Malaysia. Perbelanjaan bagi aktiviti membeli belah mencatat peratusan tertinggi daripada keseluruhan jumlah perbelanjaan iaitu 26.8% dan ini diikuti perbelanjaan oleh bahan api kenderaan 15.4%, makanan dan minuman 13.9%. Negeri Pahang paling ramai dikunjungi pelancong domestik diikuti Johor, Perak, Selangor dan Negeri Sembilan. Datuk Muhammadin menyatakan demikian semasa membentangkan prestasi pelancongan domestik 2018 di Putrajaya.